Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle. Assalamualaikum semua, kembali lagi di channel Hanif Torts. Kepada yang baru menonton channel ini, sila luangkan masa korang untuk subscribe channel ini. Dan jangan lupa tekan butang loceng untuk notification. Ok guys, so hari ni aku berada di Star Hill Mall dekat Kuala Lumpur ni. Ni dekat Pavilion. Sana tu Pavilion. Ini event lah kat bawah ni. Tadi kita pergi makan-makan dulu. Dah makan? Kenyang? Dah tadi. Belum, burger belum lagi. Alah, kejap lagi lah. Okey, sekejap lagi dia punya event start pukul berapa? 6 eh? 5.45. Sekarang dah berapa? Sekarang 5.42. Okey lah. Sekejap lagi nak masuk ke event. Kita tunggu. Sekarang ni diorang tengah order air. Bateri tak ada guys. Kita makan. Ini semua orang bermasalah sekali hafal. Bateri mic tak ada. Even ada Insta, kamera baru. Bateri tak ada. Muka pun sama lah. Tak ada. Saya dah tukar. Kalau tak ada kan. Kalau tak ada, sekarang ni kamera ni tak hidup. Sekarang ni kamera ni dah hidup. Alah, dia pinjam punya phone. Tak ada. No sugar. Katil. Saya macam biasa dah. Audio je. Air apa ni? Air apa? Latte tu kalau yang selalu ajar budak-budak jalan tu kan? Tak, itu latte. Latte ni kalau macam kau dah buat kerja banyak-banyak, patut kau rasa latte. Bukan, itu letih. Latte tu B. Bukan juga. Kau kena ada juga. Latte ni macam kalau kau datang lambat. Itu late. Bukan lah. Bukan itu late. Latte. I'm late. Latte ni yang mainan yang tak. Latte tu. Itu lato-lato. Lato-lato. Aku baling kau dengan lato-lato. Saya terpaksa dah cabut mic ni. Sedap lah latte dia. Ini kita makan. Tak tahu apa benda ni. Apa ni, Wan? Panipuri. Kalau yang dekat India tu ni panipuri. Ada angkat bawang tak? Ni kita makan. Sedap weh. Sedap je habis. Apa pula? Freeze. Dia kata freeze. Kalau tak friend, tak boleh lah. Tadi ni dah habis. Alhamdulillah. Buruk pun kan. Dia tak tengah-tengah tu dengan kau pula. Event apa sebenarnya? Makan ke apa? Makan. Appreciation dinner. Dia punya burger dia kau tengok. Asal dia merah lagi? Apa dia ada merah-merah? Sebab dia klasik. Sebab dia klasik. Klasik ni merah. Dia kalau macam tak boleh tu. Kau tengah cari kan dia punya lawak tu kan. Aku tahu kau cari lawak tu. Okay, saya bagi peluang. Okay, best pula. Kenapa dia merah? Sebab teruk lah. Kau ini bukan Arif yang sebenar ni. Arif yang sebenar penuh dengan kekelakaan. Klasik. Sebab susah tu. Aduh, aku nampak struggle dia tu. Tak apalah, kita bagi dia makan dulu. Dia tak jumpa lagi dia punya kelakar tu. Buka. Macam mana nak masuk? So hari ni kita makan ni klasik cheese beef burger. Tengok cawan dia. Cawan dia. Kau minum je. Okay bang, thank you bang. Sangat. Ini kalau korang minum demo sikit, demo. Demo lo ni tak suka mulu. Cawan biasa orang. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.
That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. 398. Oh, that is the new price of the Yamaha Y16ZR. Okay guys, so inilah dia Y16 yang terbaru yang dilancarkan tadi. So dia datang dengan 3 warna terbaru lah. So yang pertama ni dia panggil matte grey, yang kedua adalah yang color purple ni violet night, dan yang ini adalah ocean neon so 3 warna terbaru. So apa beza dia dengan model yang lama? Dia ada penambahan baik sikit lah daripada model yang sebelum ni. Okay, so apa yang beza pada bahagian depan ni adalah, yang pertama sekali adalah dia punya visor. So visor dia yang depan atas ni dia lebih tinggi dan ada potong angin sikit dekat bahagian yang sini atas ni. Lepas tu pada bahagian dada dia dada dia ni pun agak beza, sebab kalau yang sebelum ni line dia sampai sini je. Kalau tengok daripada sini dia sampai sini. So yang ni dia lebih panjang, lebih potong angin. Lepas tu kalau tengok pada bahagian ni dia lebih ada curve sikit dekat sini. Dan seterusnya adalah bahagian brake dia lah. Bahagian brake disc dia lebih besar daripada yang sebelum ni. Dan juga dia ada ABS ABS dia adalah single channel ABS. Jadi pada bahagian depan saja, yang belakang tak ada. So bahagian meter masih lagi sama. Meter dia masih lagi tak ada perubahan, dan ini masih pakai keyless keyless system. Bahagian seat pun lebih kurang je. Mungkin dia punya kulit seat saja yang berbeza. Dan disc belakang masih sama, tak ada perbezaan. Exhaust dia pun sama. When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Okay, yang ni ada version Cardinal Cardinal Racing punya version. So ini adalah warna rasmi Cardinal lah. Kalau tengok dengan rim fluoro kuning dia ni. Lepas tu body dia memang color biru. Ini memang color Cardinal lah. So ini function Cardinal punya. Dia ada ARM kat sini ini kalau nak tahu Cardinal, ini Cardinal yang buat. Bahagian disc depan pun Cardinal. Master pump dia pun Cardinal juga. Sabung Cardinal dan juga footrest Cardinal. Ni pun Cardinal lah. Okay guys, aku terpaksa buat voice over sebab keadaan terlalu bising. Ada 4 biji Y16 yang telah dimodifikasi. Yang pertama versi Cardinal Racing tadi. Yang kedua ni pula daripada teknik racing yang telah ditukar master pump brake dan clutch lever dia. Yang ketiga ni dari RCB, yang mana telah ditukar sistem brake dari RCB, caliper, disc dan juga master pump. Rim dia pun kalau tengok ni dah pakai yang Forge. Side mirror pun dari RCB, mono pun dah tukar, dan exhaust dia pakai Umar Racing. Yang keempat ni aksesori dari GV. Bahagian visor dia dah tambah, ada bakul dari GV, dan belakang ni ada box dan bag GV. Jadi macam mana dengan pendapat korang mengenai motor ni? Korang boleh komen di bawah. Sekian saja video untuk kali ni. Seperti biasa, jangan lupa like, share, komen. Apa kerja dah semua ke bawah tu. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain.